gol. Free socks in Atlantis, but the price cost you a bomb, you know?
Okay, come. Ni, I nak tinggal solo, Cik Isa. I dah cop. Okay. Jangan semangat. Tak, you take this one. You nak solo? Tak ambil ni. Yo. Cik Isa ambil dia double dulu. Nanti aku solo, you ambil. Big cups of water. Eh nak eh? Haa yang bulat. Bulat tak ada? Double? Kalau korang duduk double boleh? Boleh. Oh, depan lagi. You okay tak? Okay, I'm alright. You know me. Alah, Along lepas tak apa. Along mana Along? Along eh? Along. ada lagi. Turn around. Okay. Position. Turn. Turn. Apa? Turn apa? Okay. Pusingkan. Mana? Ini dia one round. Apa balik? Kenapa dia mata tu? Lain. Boleh. Ilham boleh. Ilham seorang. Ilham. Anak isi tu. Dia dengan mak dia eh? Mak tadi ya? Bukan. Itu baru kudas. Bukan. Mana dah? Eh, mana pergi? Tunggu dia. Kita dapat tahu pula. Nama dia. Orang suruh jalan untuk dia berhenti. Hi.
Aduh. Ayuh, ayuh. Apa yang? Weh, gedebung kau. Aku kepala kepala kau kena batu ke apa? Ni tak best lah, ada rapid best lah. Apa sah kita ni tak pusing gini macam pula? Ni lah, tendang lah. Tendang lah. Ha. Yana! Alamak, lupa lah. Kesin kan lupa bawa headband kat kepalanya tu. Hai, hai, ni kau jatuh habis tu. Yang kena kat dia. Stay, stay, stay. Stay, stay. Budak kecil nangis katanya lah. Jam, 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 jam. Tenang, tenang. Kenapa? Hello. Hello. How are you? Fine, thank you. Okay, you need to swap. You need to go face the other side. Apa yang ada? Tak ada. Apa yang rapidnya? Thank you.
Ina tak nak. Aku ambil gambar dia. Ya tu. Tu. Boleh pakai tangan apa? Ha? Okay. Ha, siap, datang. Datang. Apa? Ha, tunggu rumah ambil. Ambil kau. Ha, tunggu rumah dia dah boleh wuh dah. Sampai Cina. Bahagian selalu. Macam main jelas live. Lunch time kita makan ada apa tu ni? Tu nasi goreng Malaysia. Haus je makan tak ada. Ayah lu nak pergi kat Nur Malaysia lagi. Dia mabuk lagi tadi. Dia dah sampai belum? Mak lain ni? Bukan lah, bukan lah. Bukan. Eh, sini. Barakuda, sini, sini. Stand by. Jangan aku cap, cap, cap. Stand by. Telan air ya? Telan air. Tu depan epic lagi. Tu epic lagi.
Dah 2 round tu. Ah, itulah dah 2 round. Eh, tak, tadi naik. Dua ke dah sama. Oh, ni curus yang dunia depan tu. Penjauh, sama support. Saya berada, masih berada di Dubai, airport Dubai, dan kami akan bertolak ke Turki jam 11 pagi ini. InsyaAllah. Sini yang sini yang jangan. Sabar, ni low angle. Sekarang saya tengah menanti rombongan-rombongan saya, lagi jemaah-jemaah yang lain tu, 8 orang sedang naik ke ini, eskalator. Okey, inilah jemaah-jemaah saya. Jemaah-jemaah, okey, buat bertenang jemaah, buat bertenang. Okey, jemaah, okey jemaah, lapar kan? Lapar. Mari kita makan. Andy, mana Andy?
bomb tuttunuz. Teşekkür ederiz. Dear passengers, please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. Thank you. Devices in flight mode. Devices which do not have flight mode feature must be turned off. All electronic devices must be disconnected from the in-seat power supply and safely stowed. Your personal screen and handset must be stowed properly, and read your safety card in your seat pocket carefully. Thank you. Gentlemen and dear children, welcome to Istanbul Airport, meeting point of the world. We hope that you had a pleasant flight. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off, and do not open the overhead bins.